Okey, ini satu kes berkenaan dengan tapak sekolah yang diberi oleh Kerajaan Negeri Selangor kepada dua sekolah Cina di Puchong, yang mana sekarang ditolak oleh Kementerian Pelajaran. Jadi yang kronologi ini ialah pada 23 September tahun 2011, Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Selangor meneruskan permohonan lot 6578 dan lot 65766 di Taman Tasik Prima Puchong bagi pembinaan SJKC Yakci 2 dan SMJK Catholic dan satu lagi sekolah kanak-kanak autism. Tanah resap sekolah tersebut masih belum dipohon oleh JKPDG ataupun pihak Kerajaan Persekutuan dan masih di bawah Kerajaan Negeri Selangor. Pada 30 September 2012, Kerajaan Negeri Selangor menulis surat kepada Kementerian Pelajaran menyatakan sokongan Kerajaan Negeri Selangor terhadap permohonan Lembaga Pengurus SJKC Yakci dan SMJK Katolik untuk membina cawangan sekolah di Taman Tasik Prima Puchong dan memohon Kementerian Pelajaran untuk mengeluarkan permit kepada kedua-dua sekolah tersebut. Kesannya, Kementerian Pelajaran Malaysia menjawab surat Kerajaan Negeri Selangor dalam surat bertarikh 25 November 2011 dengan menyatakan bahawa Kementerian Pelajaran Malaysia memutuskan mengekalkan tanah rezap pendidikan yang berkeluasan 13 ekar sebagai tapak sekolah kebangsaan dan sekolah menengah kebangsaan Taman Prima Puchong. Jadi, Kementerian Pelajaran Malaysia tidak dapat mempertimbangkan cadangan Kerajaan Negeri Selangor. Jadi pada 28 Februari tahun ini, Kementerian Pelajaran Malaysia malah memohon tanah rezap sekolah di Tasik Prima Puchong tersebut. Walaupun Kerajaan Negeri Selangor telah memperuntukkan kedua-dua lot tanah tersebut kepada kedua-dua sekolah Cina tersebut. Memandangkan tanah rezap sekolah di Taman Tasik Prima Puchong masih tertakluk di bawah Kerajaan Negeri Selangor, Kementerian Pelajaran Malaysia memang tidak berhak untuk menentukan kegunaan tanah rezap sekolah tersebut. Cara Kementerian Pelajaran Malaysia membuat permohonan di tanah rezap sekolah yang sama tersebut menunjukkan KPM memang tidak berhasrat untuk menyelesaikan masalah kekurangan sekolah Cina di kawasan Puchong dan Negeri Selangor, tetapi sebaliknya mereka memang ingin sabotaj usaha Kerajaan Selangor untuk mengatasi masalah tersebut. Jawapan Parlimen yang diberi oleh KPM kepada saya pada semalam yang menyatakan bahawa KPM mempunyai perancangan untuk membina sekolah kebangsaan di tanah resap sekolah di Taman Tasik Prima Puchong tersebut adalah tidak berasas kerana KPM sepatutnya membuat permohonan kepada Kerajaan Negeri jauh lebih awal dan bukan dibuat selepas Kerajaan Negeri Selangor telah memberi tanah kepada lembaga pengurus ketiga-tiga sekolah tersebut. Selain itu, terdapat 4 sekolah rendah kebangsaan dan 2 sekolah menengah kebangsaan di sekitar 3 km radius di tanah resap sekolah di Taman Tasik Prima Puchong. Jadi keperluan sekolah kebangsaan di sekitar tempat tersebut telah pun cukup dan tidak perlu sekolah rendah dan sekolah menengah kebangsaan lagi di tempat itu. Pemimpin Kerajaan Badan Persekutuan Barisan BN daripada Perdana Menteri ke Timbalan Perdana Menteri merangkap Menteri Pelajaran, Timbalan Menteri Pelajaran dan Presiden MCA telah banyak kali membidas Kerajaan Negeri Selangor tidak memberi tanah kepada sekolah Cina. Tetapi apabila Kerajaan Negeri Selangor memperuntukkan tanah kepada sekolah Cina, apa yang kita lihat ialah Kementerian Pelajaran Malaysia cuba sabotaj usaha Kerajaan Negeri Selangor tersebut. Sekarang semakin ramai ibu bapa kaum bukan Cina menghantar anak mereka untuk belajar di sekolah Cina. Ini bermaksud sekolah Cina bukan untuk pelajar kaum Cina sahaja. Di sini saya ingin menyeru Perdana Menteri dan Timbalan Perdana Menteri merangkap Menteri Pelajaran supaya menunjukkan kejujuran mereka untuk membantu sekolah Cina dan jangan lagi berulang-ulang membuat pembohongan kepada masyarakat bandar.